Hopefully saya akan minta kamu presentkan apa-apa yang kamu dah buat, especially all your works, your working semua tu, kalau boleh you buat dekat show to your friends ya, kalau boleh. Okay. Okay, so kita akan start dengan tutorial 1, problems and solution number 1. So siapa nak buat dulu, volunteer? Ya. Yeah. Okay, please. Open camera. Nak tunjuk jana, buka kamera. Kalau buka kamera semua tak nampak. Kalau boleh ambil gambar, ambil gambar. Ambil gambar kamu punya working tu and then kamu present. Kamu pakai laptop ke pakai phone eh? Pakai laptop. Okay, ya. Semasa dia cuba connectkan antara, ambil gambar, lepas tu send kat WhatsApp dalam dalam laptop. Lepas tu buka. Present now. Soalan berapa ni? Satu ke? Satu. Okay. Go ahead. Siapa nama tadi? Irham. Irham. Okay. Teruskan. Maybe kalau siapa yang dah ready yang lain, maybe soalan-soalan lain, get ready juga eh. So that you won't. So next time macam tu lah, kamu buat apa-apa, kamu buat soalan nombor satu ke, nombor dua ke, apa ke, ataupun keseluruhan jalan kerja kamu nanti kamu boleh zoom je. Okay, hantar kat WhatsApp, buka, download dia, buka, mana dah ada siap-siap lah. So present sahaja. So everybody will see your work, your workings here. Okay. Soalan satu je kan? Betul-betul. Satu soalan. Saya nak present semua boleh ke? Lah bagi kawan-kawan lain lah. Okay. Okay. Silakan kalau dah ready. Soalan lain pun sama kan? Ambil gambar siap-siap. Buka laptop pula. Buka WhatsApp. Send to WhatsApp. Download and then you can show it to your friends. Okay. Tak banyak. Okay. Dia cakap. Oh, soalan ni. Satu bukan soalan satu tu. Soalan satu yang problem and solution. Terus oh, semua. Yang yang definition tu tak apa. Definition tu boleh baca sendiri. Soalan satu yang problem and solution. Selepas conceptual question. Oh, soalan satu ni saya tak faham. Masa saya buat soalan dua. Boleh saya soalan dua? Boleh. Jump to question tu je. Nanti kita bagi orang lain nombor satu eh. So, yang lain boleh ready soalan nombor satu. Kalau siapa-siapa yang ready, boleh juga eh. Volunteer je. Apa yang dah download siap-siap.
Hello sir. Untuk yep, problem soalan satu tu, boleh saya jawab? Mm-hmm. Boleh. Sekejap eh. Kamu dululah. Irham tunggu dulu eh. Irham get ready dulu. Roman dulu. Silakan Roman. Okay, sekejap. Is it now? Your entire screen eh? Your entire screen boleh nampak semua. Nanti kamu klik. Okay. So, ini dia. Ini jawapan dia. Tak nampak. Tak nampak? Tak ada. Dah dekat present now belum? Ada. Tak ada keluar apa-apa pun. Oh, sekejap. Present now. Lepas tu tekan dekat screen tu. Share. Okay. Nampak eh? Okay. Okay. Belum keluar lagi. Dah keluar belum? Okay. Dah sekarang dah. Okay. So, you highlight dia. Okay. Kasi, boleh. Jangan ni okay. Okay, nampak. Mhm. Okay, Loman silakan. So T equals to 2 pi cert L over G. Okay. So 2 pi is dimensionless. Das kita letak dia punya apa ni? Spatial notation dia. Okay. Bracket T to equals to cert bracket L over bracket G equals to cert L over T over divide by T. Equals to cert LT square over L. So L tu boleh cut. Jadi tinggalnya cert T square. So cert dengan T square tu kita boleh cut jadi apa ni, equals to T. So the dimension of T is T. The equation is dimensionally consistent. Okay. Equation ni pernah jumpa tak? Macam. Equation kenapa apa ni? Agak-agak equation apa? Dayung. Ah, oscillation tu. Bola. Bandul. Betul. Simple pendulum. Okay, simple pendulum. Bandul. Betul. Maksudnya T tu ialah period. 2 pi. L itu ialah length of string. Dan juga G tu ialah gravity. Okay. So untuk dimension kita akan pakai huruf apa je? Sama ada dia punya kita boleh guna dia punya ni kan, unit SI dia. Okay. Ni. Tak, maksud saya kalau kita nak guna, kita nak buat soalan dimension analysis, kita guna huruf apa? Formula dia. Huruf apa yang kita guna? Yang kita guna sahaja untuk nak proofkan apa-apa. Syafiqah jawab apa tu? L, L dengan T. Yes, itu maksud saya. Maksudnya untuk dimensional analysis, kita gunakan tiga huruf je, which is length, mass and time, which is L, M dengan T. Okay, and of course 2 pi is the dimensionless. Okay, any coefficient yang duduk, yang bagi yang benda yang duduk depan-depan tu, semuanya ialah apa panggil? Semua ialah dimensionless. So dia tidak ada eh. So belah kiri sama dengan belah kanan. Okay, thank you Loman. Alright, sama. Okay, Irfan dah ready? Irfan pula. Irham dah ready ke? So soalan nombor 2, Irham. Okay, belum ready lagi? Kalau tak belum ready lagi, kita maybe jump pada nombor 3 dulu. Siapa yang dah ready kalau ada jawapan untuk soalan nombor 3? Saya ada jawapan untuk nombor 2 sekali. Nombor 2? 2 tak apa. Kamu orang lain pula. Okay, okay. Kita bagi chance orang lain pula. Anyone? Nak try? So, soalan nombor 3 atau soalan nombor 2 kita bagi Irham tadi. Dia tak ready lagi tu. Okay, jawapan nombor 3. Oh, any question? Okay, siapa tu? Azalia. Okay, great. Boleh show. Tapi saya nak pakai gambar dah. Oh, okay. Then you proceed. You buat dulu itu. Okay, okay. Maybe kita move to soalan nombor. Siapa yang dah ready bagi tahu eh? Kita pergi soalan nombor 4. Saya nak cut time supaya nanti kita boleh discuss semua soalan.
Okay, ada orang nak try nombor 4. Nombor 2 dah ada orang. Nombor 3 dah ada orang. Nombor 4 belum. Siapa nak try nombor 4? Ambil gambar siap-siap eh. Ambil gambar siap-siap. Ha, save dulu dalam phone ke ataupun dalam dalam laptop ke atau dalam komputer. Tolong savekan dulu jawapan kamu supaya everybody will see. Macam Lokman buat tadi lah. Siapa nak try nombor 4? Non-takers. Ilham, belum lagi ready nombor 2. Anyone? Cepat. Soalan apa tu, sir? Soalan mana-mana? Dia dah ready. Sir, nombor 3 dah boleh. Okay. Okay. Ah, Ilham dulu. Okay. Ah, Ilham dulu. Ah, kamu tunggu sekejap. Okay, Ilham. Okay. Memang kena sengit ke ni? Saya nak pusing sekejap. Download dulu. Download lepas tu buka dekat file gambar. Lepas tu terbalik, pusing dia. Yes, betul. Okay, Irham, teruskan. Over to you. Okay, mula kita ikut dia punya cara tu. Square root 8. Mm-hmm. Kita ambil 4 significant figures. Okay. Lepas tu kita cube dia, lepas tu ambil 3 significant figures, jadi 22.6 macam mana. Untuk B pula, kita square root 8, lepas tu jawapan dia kita ambil 3 significant figures. Lepas tu kita cube kan jawapan 283, kita ambil jawapan dia 3 significant figures juga. Jadi jawapan 22.7. Okay, soalan tu memang dia minta suruh yang mula-mula tu kena ambil 3 dengan 4 ke? Soalan A kamu buat 4. Soalan B kamu buat 3. 3 significant figures. Yang square root of A tu. Memang dia minta ke? Dia minta. Betul? Ya, dia minta. Soalan nombor 2, okay. Find 8 to 4 significant figures, then cube this number to 3. Okay, and find 8 square root to 3 significant figures. Okay. So jawapan dia betul. So C. Soalan C, which answer is more accurate? 22.6, because the answer for square root of 8 in A has the most number of significant figures. Has the most number of significant figures. It's not really correct when you said has the most number of significant figures. Dia sepatutnya jawapan dia. Sebab apa? Sebab part A dengan part C, part B tu beza dia lah. Part A kamu bagi panjang. Panjang lah. Kamu bagi, square root of A tu kamu ambil 4. Tapi part B kamu hanya ambil 3. Kamu dah kurangkan satu significant figures. So jawapan dia nanti dia akan influence final answer. Nampak? Satu jawapan 22.6, satu jawapan 22.7. Jadi jawapan dia betul, memang 22.6 lebih accurate, tetapi sebab dia tu. Sebab dia tu bukan sebab significant figures lebih, tapi because of the round off. Okay. Maksudnya part A, part B tu dia round off terlalu cepat berbanding part A. Kita kalau buat soalan, kita kena round off kan
akhir sekali. Kita tak boleh round off terlalu awal. Itu cara dia. So, soalan ni nak ajar kita macam mana nak in the future kita bila kita jawab soalan nanti kita kena jangan terlalu round off di peringkat awal. Jangan terlalu potong pun contoh dia 2.83. 3 lah. Kali dengan kuasa 3. Berapa? 3 kuasa 3 berapa? 20? 27. 27 kan? 27. Tengok berapa beza dia dengan 22.6. Kan? So kalau 2.8, 2, 8, so lebih accurate bila dia cube dia jadi 22.6. Okay, so that's simple as that lah. Okay, thank you Irham. Okay, Azalia, over to you. Teruskan. Soalan nombor 3, get ready. Soalan nombor 4. Sekejap, ya, sir. Okay. Okay, Azalia. Teruskan. Okay. Mm-hmm. Nampak eh? Nampak. Okay. Besarkan sikit boleh? Okay. Ah, right. Nice, nice. Okay. 3A. 147 miles nak tukar kepada kilometer. 1 mile equal to 1.609 kilometer. So, nak convert to kilometer. 147 miles darab multiply with 1.609 kilometer over 1 mile. So we get 1237 kilometer. Okay. Meters 1 mile equal to 1609 meter. So convert to meters 147 miles multiply with 1609 meter over 1 mile equal to 2.37 multiply 10 to the power 5 meter unit. Don't forget about unit, okay. Kena very good. Awak perasan tak apa. CM 147 1 mile equal to 10900 cm. So nak convert 147 multiply with 10900 cm over 1 mile. So you get 2.37 multiply with 10 to the power of 7 cm. Cm, okay. Lupa lagi unit. Lagi. Take note. Okay. Okay. Teruskan. Maybe kamu just buat satu bahagian je. Maksudnya kamu buat convert. Sebab biasanya kita tahu macam mana nak convert daripada kilometer kepada meter. Kali 1000 kan? Betul tak? Okay. Times 1000 daripada meter kepada sentimeter kali 100. Betul tak? Okay. Okay, so kamu buat yang tukar kepada kilometer je dulu. Okay. B. Okay. 3212 feet to kilometer. Nak convert 1 feet equal to 3.048 multiply with 10 to the power of -4. So okay. Multiply, so we get 0.9799 zero. Kilometer. Kilometer. Okay, saya nak tanya, mana kamu dapat conversion ni? 1 feet equivalent to 3.048 times 10 power of -4? From Google. Slide Dr. Iqbal. So, dia bagi meter cm tapi saya buat sendiri tukar. Okay, very good.
Okay, okay. Teruskan. Soalan C terus. Okay, C. 290.35 feet. Nak convert macam meter. 2 meter. Sama macam tadi. Sama-sama, ya. So, darab 3.048 multiply 10 to the power of negative 4. We get 8.8499 kilometer. Okay, very well, very good. So D pun sama kan, feet kepada right. Oh, D yeah, beza yeah. Sikit. Maybe boleh tunjukkan. Oh, sama juga. Sama. D pun sama, ya. Yeah. Okay, okay. Kira-kira. Okay, thank you. Okay, okay, very well. Okay, so anyone have a questions? Boleh kalau nak tanya apa-apa, okay. Ada yang tak dapat jawapan ke? Okay, Loman. Saya tak faham lah macam 3C tadi. 3C, okay. Answer tu referring pada the least significant number ke macam mana? Okay, great. Good, good question, Loman. Right. Supposedly, yes. Sepatutnya macam tu lah. Sebab tu kalau kamu tengok, soalan A, sepatutnya 147 miles, bila kita convert, jawapan dia dalam kilometer ialah 237 kilometer sahaja. Sebab 147 miles ialah 3 significant figures. Okay, apa yang Azalia buat tadi, betul jawapan dia, tetapi tidak mengikut significant figures. Okay, so kalau jawapan dalam meter, 2.37 times 10 to the power of 5 meters. 2.37, 3 significant figures. And of course, kalau you can nampak kat sini, benda-benda ni buat apa dia tanya conversion unit. So, tiba-tiba dalam soalan tanya pasal conversion unit. Of course, dia nak test kita punya significant figures. Okay. Macam contoh dia dalam ni ada pasal Mount Everest. So Mount Everest tu 29,035 feet. So ada berapa? 5 significant figures. So jawapan dia nanti pun perlu ikut 5 significant figures. Boleh, Loman? Okay, dapat. Okay. Azalia, take note eh. On the significant figures punya part. Azalia, ada lagi? Okay, number 4, siapa nak try? Sir. Okay, Syafika. Ya, saya try number 4 video. Great, great, great. Very well, very good. Try, present to your friend, kan? Kita sama-sama boleh tengok, jadi senang. Maybe orang, next time boleh tengok pula, okay? Sama-sama kita tengok Azalia buat, Syafika buat. Okay, nampak ke? Nampak. Cuma boleh besar ni kat, jangan ni sikit tak? Very good. Oh, besar sangat ni, okay. Nice. Okay, kalau ikut soalan, vector A, okay. Dia kata it's 3 units in length and points along the x-axis, so this one is x. Very good. Okay, then vector b is 4 units in length and points along the negative y-axis, so this is the y-axis at the arrow. So soalan a is vector a plus vector b, so this sebenarnya ni salah, yang b ni a. Okay, so saya susun balik. This is vector A and this is vector B, and then ini guna kaedah apa ni? Yang lukisan triangle. Nama dia tip to tail method. Tip to tail method. Okay. Guna Syafika, bila kamu lukis vector, tolong lukis dengan maksudnya. Kalau contoh dia, saya cuba tengok figure kamu. Kamu punya figure atas tu. Okay. Kamu buat A, lepas tu tanda, macam tanda bracket macam tu. Faham tak? Oh, yang ni.
Kalau nak nyatakan di vector E, maksud dia apa? Kena buat E dengan ada cap. A, arrow. Yes, arrow. Kena buat arrow atas E tu. Baru dia ialah vector E. Sama juga dengan B. B pun ialah vector B. Baru kita, esok bila kita nak berulang kaji balik, oh, ini vector A, ini vector B. Bukannya soalan A, soalan B, eh. Okay. Faham, eh? Okay. Kita kena precise macam tu lah. Okay, so everyone yang ni, take attention. Please tengok, attention betul-betul. Part B yang ditunjukkan oleh Syafiqah tu ialah part A sebenarnya. Bukan part B, eh. Tu terbalik. And then of course, for this purpose of this question, dia memang bercakap use graphical methods to find the magnitude and direction. Bila dia kata use graphical methods, maksudnya kena guna grafik, kena guna drawing. Bila kena guna drawing dalam fizik, dalam vector especially, tolong gunakan pembaris. Tolong gunakan pembaris, kena lukis ikut skill yang betul. Okay. Contoh kalau diminta 3 unit, kena 3 unit saja yang sama besar lah. 4 unit pun kena sama besar juga. So kena faham, bila dia kata graphical methods, yang kita dapatkan jawapan, which is kita nak dapatkan resultant vectors dengan cara melukis. Okay, so kalau lukisan kamu salah, maksudnya jawapan kamu pun akan salah. So panjang kena betul, angle pun kena betul. Kalau angle dia 90 degrees, 90 degrees. Kalau angle dia 30 degrees, 30 degrees. Faham Syafiqah? Okay, faham. Ah, very good. Okay. Okay, so jawapan? Betul lah. So soalan yang A tu sepatutnya soalan part B lah kan? Yes. Okay, so part A ni dia menggunakan konsep grafik ada dua. Satu nama dia parallelogram. Okay, segi sisi empat tu. Dan yang kedua ialah tip to tail method. Tip to tail method ni ialah contoh dia vector A plus vector B. So vector A kita buat, kita lukis vector A. Di hujung vector A kita tambahkan vector B. Kita letakkan vector B. So itu yang dibuat oleh Syafiqah. Di hujung vector A, kamu tengok kan, di hujung 3 tu dia buat negative 4. Betul. Dia tinggi negative 4 ke bawah. Okay, and then of course dia daripada, lepas tu titik-titik dia ambil pada mana? Daripada awal A sehingga ke hujung B. Yes, betul. That's how you did. And of course, dekat mana dia kira dia punya angle? Syafiqah? Angle dekat sini. Yes, saya rasa. Jadi, kamu, kalau ni tak boleh tanda lah sebab dalam kertas kan. So nanti everybody buat macam mana, tolong tandakan. Dekat mana angle tu sepatutnya. Yeah? Tak apa Syafiqah, no problem. Okay, no worry. Okay. Thank you very much. Saya nak bagi nasihat juga. Seelok-eloknya kalau graphical methods ni, pakailah kertas graf. Kertas graf dia dah ada scaling yang tertentu. So, lebih tepat bila kita jawab, ya? Yeah? Okay, Syafiqah. Thank you very much. A minus B macam mana? Dah buat dah. Okay. Ya, terbalik kan. Okay, beres. Okay. Thank you. Next, number 5. Anyone want to share your thoughts or your view or maybe your opinions? Saya. Okay, Farah Nabila. Teruskan. Nak tekan your entire screen ke aku Windows? Kamu ada udah buka file ke? File tu duduk dekat mana? File dekat WhatsApp. WhatsApp web. WhatsApp web dan kamu boleh Chrome tab je pun boleh. Okay. Chrome tab buka buka WhatsApp tu tapi buka buka siap-siap tu yang macam Azalia buat tadi. Present now Chrome tab pergi ke WhatsApp punya tab. Nampak. Okey, betul nampak. Nah, cuma kalau boleh besarkan dia punya screen. Yes, very good. Okey, soalan dia nak kena lukis ikut soalan. So first sekali 200 feet horizontally and then rises 135 feet, angle 30 and then turun balik angle dia 40, turun pun 135 feet. So saya bahagi 3. First horizontal dia 200 feet, vertical dia 0, so tak payah cari dah yang first. Yang second
naik 30 degree. So kita kena cari horizontal and dia punya vertical. And then first saya cari vertical dapat 67.5, and then cari horizontal dapat 116.91. Lepas tu yang saya bagi ABC tu yang last punya sama juga ikut cara pakai sine cos tan, then dapat vertical dia 86.77 and dia punya horizontal dia dapat 103.42. Lepas tu sebab nak cari displacement dia tambah semua, horizontal dia dapat 420.33 and vertical dia dapat -19.27 sebab yang ni, yang C tu dia turun bawah yang vertical tu. So dia kena tambah negatif. And then nak cari displacement dia pakai teorem Pythagoras. Okay. 420.33 tambah semua dapat punca kuasa ni dapat 421 feet. Okay. Dah. Okay. Okay, biar dia sini freeze ya kat sini. Okay, apa yang Farah Nabila buat ni, bagi saya kalau tengok jawapan akhir, dapat sama 421. Tetapi, bila kita baca soalan, dia kata apa? Use graphical techniques to find the roller coaster's displacement from its starting point to the end of this movement. Betul? Jumpa tak? So bila dia mention dalam soalan, maksudnya walaupun jawapan kamu ni betul, tapi jawapan kamu ni akan membuatkan kamu salah. Faham? Faham. Sebab dia memang dah state dalam soalan dia, kena pakai graphical methods, graphical technique. Graphical technique macam saya cakap tadi pada Syafiqah tadi, ialah kita mesti lukis. Mesti gunakan lukisan, mesti gunakan drawing. Mesti gunakan, bila guna drawing, of course takkan nak lukis 200 feet atas kertas kan. Maksudnya kena gunakan scale. 1 cm bersamaan dengan 20 feet contoh dia. Jadi panjang dia berapa? 10 cm. Macam itulah dia punya tu dia, arrangement dia. Maksudnya kita kena gunakan lukisan dan protector. Maknanya pensel, pembaris dan jangka sudut. Saya nak tanya. Boleh. Kalau macam tu maksudnya kalau saya buat ikut skill tu and then nak kena lukis tak pasti X and Y. Betul, kena buat. Kena buat. Okay. Maksud dia nanti saya okey, Syafiqah stop presenting sekejap. Okey, saya tunjukkan macam mana sebab apa? Bila kita jawab, kita kena make sure dia. Okay. Ini contoh dia. Nampak tak? Okay. So, yang 200 feet tu saya buat colour biru. Okay. Di hujung 200 feet, saya buat lagi satu tanda. Saya kena buat lagi satu imaginary Cartesian coordinate dekat situ. Kenapa kena buat imaginary Cartesian coordinates? Yeah, supaya senang saya nak tahu dekat mana 30 degrees tu. Yang dikatakan 135 feet 30 degrees yang kalau mega tu. Yang ni. Okay, yang saya bulatkan tu. So dekat mana sebenarnya? Kamu nampak kan? Apa yang saya tengah present sekarang? Nampak kan? Okay, itu. Saya buat Cartesian coordinate imaginary. Bila saya dah habis buat yang color merah, saya nak buat yang 135 feet tetapi 40 degree below x-axis. Dan saya buat lagi satu Cartesian coordinate yang imaginary. So setiap kali saya nak buat vektor yang baru, saya akan buat imaginary Cartesian coordinate. Maksudnya bukanlah semata-mata the original one. Yang ni, ni original kan? Original Cartesian coordinates. So saya tidak bergantung kepada original itu sahaja, tapi saya gunakan beberapa imaginary Cartesian coordinates supaya saya tidak lari daripada paksi sebenar. And then of course, yang kali hitam bawah ni
maksudnya saya gunakan tip to tail method starting from awal yang warna biru, okey, pangkal dia, pangkal yang warna biru ke hujung yang color kuning, ke hujung color kuning. So this should be your resultant vectors. Tapi semua ni mesti dilukis menggunakan skill yang tepat. Bukan macam saya buat ni. Saya buat ni sketching sebab saya nak tunjukkan pada kamu. Sepatutnya kena lukis, guna pembaris, guna jangka sudut yang betul. Okay? Faham Farah? Farah Nabila? Faham, sir. Alright. Very good. Okay. Okay, semua orang ada soalan? Kat situ? Okay, kalau dah ada... Dah apa? Kalau lukis dia ada ralat tu, macam sikit-sikit lari. Ah, sikit-sikit lari tu standard. Memang betul. Sebab tu dalam bila kita bandingkan antara guna cara grafikal ni dengan guna cara components, components tu lagi tepat. Sebab components memang ikut yang nilai sebenar. Sebab tu dikatakan components tu lagi tepat because of this. Because of kalau kita lukis, mesti kita ada buat mistake. Mesti kita ada, especially bahagian yang kita gunakan skill. 1 cm bersamaan dengan 20 feet. Kan? Jadi susahlah. Dia akan jadi ada buat mistake kat situ. So, theta tu diambil menggunakan jangka lukis tu lah, yang sudut yang kecil tu, saya tanda tu. Tu ialah theta. Tapi apa yang Farah Nabila buat tadi, kalau dari segi komponen dia, tak ada masalah lah. Kalau dia tak mention use graphical techniques, then apa yang Farah buat tadi, betul. Nah, okay. So, everybody kena tengok soalan dia. Okay, kalau soalan dia minta graphical methods, then you need to use graphical methods. Okay, very well. Thank you. Next questions. Boleh saya buat, sir? Yes, Abu Husaini, silakan. Saya suka kalau kamu boleh. Silakan. Ya, saya nak present. Ah, present now. Very good. Kalau kita ada 7 atau 8 soalan je, kalau tak sempat, jangan risau. Minggu depan masih ada, ya. Dah okay. Nampak ke? Nampak. Okay. Okay. Soalan 6 eh. Okay. Dia start dengan, mana pula ni? Dengan guang yu, dego dengan sol. Okay. Saya pecahkan jadi 3 pula, segitiga yang kecil-kecil sikit. Supaya saya dapat senang sikit nak cari yang dia punya komponen. So first saya cari yang bawah ni, iaitu komponen X bagi guang yu. Saya guna sin. Saya buat jalan kira ni dapat ni. So one. Dapat ni. Actually ni komponen Y lah. Ni komponen Y. Saya salah label. Ni komponen Y. Dan saya guna teknik sama dengan tiga-tiga ni. Saya jadi ni komponen X bagi guang U. So saya buat benda yang sama juga untuk kat sini, area sini. 22.5 tu apa ya? 22.5 ni darjah ke mana ni? Okay. Sini. Okay. Lepas tu saya guna 36 pula darjah kat sini. 36 guna cos. Saya dapat 164 untuk komponen X bagi degu kat sini. Lepas tu 119 bagi komponen Y bagi degu kat sini. Okay. So next page. Sebab saya guna buku kecil, saya buat 2 page lah. Okay. Tadi ni dah dapat semua 4 komponen tu. Boleh cari komponen last sekali. Komponen last sekali untuk vektor yang last. So hasil tambah komponen Y. Komponen Y bagi Gong Yu campur dengan komponen X bagi Yu sini. Dapat komponen Y bagi last vector. Lepas tu hasil tolak 2 ni dapat komponen X bagi last vector. So saya guna tan untuk cari dia punya darjah dan apa? Dia punya theta kat sini. Dapat 83.9. Lepas tu
dengan hasil tambah tadi tu, saya guna teorem dapat panjang last vector tu, magnetik dia dapat 224.82 dan actually jawapan dia 225. Tu bunda lah. Tu dah jawapan saya. Lepas tu sir, yang ni jawapan dia kan actually 225 tapi saya dapat 224.82. Macam mana saya nak determine nak bunda ke tak? Basically kalau dah sampai 224.8225 ni dah kira consider betul lah. Okay. 225 sebab dia magnitude. Tak ada masalah. So kamu punya tu lah 83.9 degree. Okay. Okay, cuma dalam thank you Abu Abu Husain ni. Alright, apa yang Abu Husain ni buat tadi ialah menggunakan konsep trigonometri. Okay, trigonometri maksudnya dia link kepada penggunaan components. Okay, which is betul lah cara macam tu eh. Cuma kalau saya boleh tunjukkan apa kaedah yang lebih ke arah ni, sebab kata maybe cara Abu Husain ni tadi tu maybe dia faham tapi takut ada kawan-kawan lain yang tak faham situation dia. Again saya tunjukkan balik, so asalnya this is your Cartesian coordinates, lebih kurang okay, so dia start dengan zero lah dekat sini, 0.0 lepas tu dia pergi ke arah, okay, ayat dia, a map of South Korea suggests that Daegu is 155 kilometers in the directions of 22.5 north of east. Kenapa dia mention macam tu? And dekat mana 22.5 north of east ni sebenarnya? Okay, ada setengah orang dia tahu bearing. Nah, ini dalam macam subjek bearing ya, masa maths, modern maths ya, bearing modern maths, north of east. Okay, so mungkin for those ada yang tak tahu, so 22.5 degree, okay, dia punya ialah 155 kilometers, so 22.5 degree north of east, di mana kita tahu dalam mata angin, okay, dalam arah mata angin, so this is north, this is south, this is east, this is west. So nampak north of east tu duduk di antara dua ni. So therefore tempat Daegu tu mesti ialah lebih kurang kat sini lah. Okay, this is Daegu. Kenapa dekat situ? Saya agak je lah. Okay, sebab degree dia mesti duduk di antara north of east. Cuma tak kisah, adakah dia duduk di bahagian sini, biru, ataupun dia duduk di bahagian merah. Siapa tahu? Duduk bahagian biru ke duduk bahagian merah? Merah. Ada siapa yang tak tahu tak macam mana nak baca dia? Sebab dia punya direction ni penting tau. Sebab ini just how you, selain daripada degree, daripada 40 degree, 50 degree, 60, 180, kamu tahu sebab dia ada quadrant. Tapi kalau jenis north of east, north of west, semua-semua ni, kamu kena tengok dia punya mata angin dia, compasses dia. So this is north and this is east. Nampak 22.5 north of east tu kita baca daripada belakang, baca daripada sini. Tengok arrow saya tu, baca daripada situ. Maksudnya daripada east pergi ke arah north. Itu maksud dia. Okay, sebab itulah dia punya apa bagi, dia punya angle dia ialah theta equals to 22.5 degree dekat situ. Okay, dia baca daripada east kepada north. Maksudnya daripada east kepada north. So itulah dia punya theta. Right? Lepas tu barulah proses lain. And then of course macam saya buat tadi, so kita akan buat imaginary punya
kat sini. Bila dah buat, dah jumpa Daigu, dekat tempat Daigu tu buatlah lagi satu imaginary Cartesian coordinates. Sama juga macam tadi. Okay, ulang balik benda yang sama. Buat pula tempat yang lain. Sambung. Okay, kalau kamu tengok vektor yang 155 tadi, yang ni, sebenarnya ialah dia punya components dia. Dekat sini ialah X, dekat sini ialah dia punya Y. So tempat lain katalah dekat sini. Katalah dekat sini. So orang ni pun ada dia punya Y, orang ni pun ada dia punya X. Last kali kita nak ambil berapa jarak daripada kosong ni ke tempat ni. So ini dia punya resultant ni. Ni resultant ni. Yang ni yang kita nak dapat ni. Okay, so cara tadi Abu Usain ni tadi tunjuk dah, betul lah. Cuma ini saya nak tunjuk dari segi lukisan. So therefore 83.9 itu kita nak ambil daripada mana? Abu Usain ni, kamu boleh jawab tak? Agak-agak dekat mana? 83.9, nanti saya tunjukkan dengan color eh. Kuning ataupun hijau. Nampak? Kali kuning ataupun kali hijau? 83.9. Oh, kali kuning. Kali kuning? Uh-huh. Betul? Hijau. Sebab tu bila kamu guna cara kamu tadi tu, yang kamu buat tu, kamu boleh dapat jawapan. And of course, jawapan tu pun sama macam jawapan dalam jawapan tu. Tapi the most important thing is dekat mana tempat tu. Nah, kita nak point tu dekat mana tempat dia. Jadi bila dapat jawapan, kalau kita kena lukis, so jawapan dia sebenarnya tu ialah 83.9 north of east jawapan dia. Okay, 83.9 north of east. Okay. So sebenarnya dia ada detail dia dekat belakang ni. Dia kena mention dekat mana. So that bila kita sebut north of east, kita tahu. Oh, rupanya dekat situ. Rupanya dekat situ. Kan? Kalau kamu sekadar 83.9, it can be here, it can be here. Kat mana-mana pun orang tak tahu dekat mana. So bila main dengan vector, dia lebih precise. Faham? Okay, faham. Okay, so, tak apa. Kena buatlah end of E tu. Kalau tak buat, tak dapat makan. Betul. Makan tak dapat makan. Maksudnya nanti orang boleh questionkan dekat mana. So soalan dia mention ada south of east, east of, north of east ke apa ke. At least jawapan kamu kena follow dia juga. Macam tu. Kalau jawapan dia dalam soalan dia tak ada mention pasal arah mata angin ni, kita tak kisah. Maksudnya dia just mention 20 degree above x axis, 20 degree below x axis. Kita tak kisah macam tu. Tapi kalau buat north of west tu sama ke dengan north of east? Lain. North of west dia sebelah sini. Maksudnya yang hijau tu. Itulah north of west. Okay. Okay. Alright. Okay. Jadi kita sempat satu soalan lagi. Okay, soalan 7. Cepat-cepat. Siapa dah ready? Ada? Saya, sir. Okay. Tak bolehlah, Luqman. Apa? Kamu ada kelas lagi kan pukul lepas ni? Kan? Pukul 11? Tak ada. Tak ada lah? Okay. Petang. Semua petang. Ya. Yeah. Okay, tak apa. Kita boleh lebih sikit lah. Okay, Luqman. Teruskan. So, besarkan ini, sikit. Ni gambar rajah dia. Okay. So, dia apa ni? Dari origin ni ke apa ni? B ni. Ni represent A. Vector A. So, dari apa ni? Untuk apa ni? B ni. Ni represent sebagai vector B. And then dari titik B sampai C, ni represent sebagai vector C. Okay. So, saya write down terus dia punya formula. Resultant vector equals to cert R
component component x square plus component y square, okay? Okay. First, kita kena cari vector apa ni, component x. So saya terus apa ni, write down dia punya formula. Component x equals to component a minus component apa ni, component x, sebab kenapa? Dia sebab apa minus? Dia arah negatif, iaitu ke kiri. Yang ni. Okay. So komponen apa ni, vector C punya komponen X minus juga sebab dia ke arah kiri, which is negatif lah. Vector C tu ada Y tak? Huh? Ada Y komponen tak? Cuma X saja. Dia memang horizontal ya. Okay. Vector B ada Y tak? Ada. Dia ke atas. Okay. Okay. Terus kalau mana? Vector A punya komponen X. Terus kita tulis dia punya apa ni, formula 175 cos 30 degree atau minus B vector X sorry 150 sin apa 20 degree, yang ni vector apa ni, vector B punya component X, minus directly apa ni 160 ni, tak payah kira-kira dah untuk ni. Okay. So kita dapat apa ni, vector R punya komponen X negatif 89.7. Then next kita cari apa ni, apa ni, vector R punya komponen Y, iaitu vector A punya apa ni, komponen Y plus vector B punya apa ni, komponen Y. Dia plus sebab both punya komponen Y ni di ke arah ke atas, which is apa ni, positif. So kita tulis dia punya apa ni, formula terus untuk vector A komponen Y, 175 sin 30 degree plus untuk ni formula bagi vector B komponen Y, 150 cos 20. So dapat jawapan tengah-tengah kalkulator dapat 228.5. Itu kita ambil balik formula apa ni, resultant vector ni. Resultant vector equals to cert component x square plus component y square, iaitu bracket negatif 89.7 bracket square plus bracket 228.5 bracket square. Dah tekan kalkulator semua, kita dapat 245.48 kilometer. Kita round off, kita dapat 245.5 kilometer. Kat sini saya tak sure nak round off lagi ke tak, sebab jawapan yang sebenarnya 246. So saya round off satu kali je lah. Jadi jawapan untuk ni 245.5 kilometer. Untuk direction. Dua-dua betul. 245 pun betul, 246 pun betul. Okay, okay. Okay. Untuk direction, kita guna formula ni lah. Theta equals to inverse tangent component X over component Y. So kita masukkan nilai yang kita dapat tadi tu dalam formula ni. Kita dapat negatif 21.4 degree. So bermaksudnya negatif 21.4 degree dia macam mana? Dia clockwise lah. Clockwise. So kalau sebabkan clockwise, kita bagi negatif lah. So dia punya jawapan 245.5 kilometer, lepas tu 21.4 degree west of north. Okay, very good. Cuma macam tadi lah, okay, stop presenting sekejap. Kawan-kawan sempat tak tengok? Okay, so saya lebih yang lain tu tak ada masalah. Cuma saya cuba nak terangkan, since tadi kamu sangkut macam mana nak determine. Dia asal dia, kalau ikut the formula sebenar, ini this is your vector. Katalah you ada theta dekat sini. So ini y, ini x. So tangent theta ialah y over x. Okay. So theta will be equivalent to tangent negative 1 y over x. Okay.
kenapa kita ambil y over x? Tapi sebab dia asal dia tangent. Tapi tadi Luqman dia ambil tangent negative 1 x over y. Kenapa ya Luqman? X over y? Sekali lagi, di mana? Ah, macam kan macam saya derive daripada Cartesian coordinate, daripada ni, daripada Pythagoras theorem dapatlah tangent theta y over x. Tapi tapi yang kamu guna tadi tangent negative 1 x over y. Kenapa kamu guna x bagi y instead of y bagi x? Sekejap. Dia kena lukis baru dia apa ni. Rasa nampak. Okay. Right. Siapa? Dia macam ni kalau tadi kalau ikutkan Roman punya lukisan lebih kurang sini. Lepas tu dia pergi sini. Straight. Dan pergi sini. Okay. So ini vector A, vector B and vector C. Okay. So kita nak cari dia punya vector resultant dekat sini. Okay. Which is here. From the starting point sampai ke bandar last kali tu lah. Bandar ke? Sorry, component. Right? So dekat vector A ada value. Macam ni. Vector B pun sama, ada dua. Vector C memang hanya ada C saja, tak ada Y. And then kita tambahkan semua. Okay, yang ni, yang ni dengan yang ni. Okay, yang atas. Yang ini dengan kosong. Okay. Ha. So baru kita dapat Rx campur Rx square campur Ry square sama dengan R. Ah, betul kan Luqman? Is that ini? Yes, yes, yes. Ah, betul. Cuma sepatutnya dia kena bagi bila kita buat bila dah kita dah sampai this part, kita kena gunakan tangent theta equals to ry over rx and theta equivalent to tangent negative 1 ry over rx. Kalau ry over rx, okay. Kita kalau nak tak nak confuse ya, dekat mana ni, kita cuba tengok dia punya macam ni. Tangent theta sama dengan tangent negative 1 y over x. Tengok eh. Tangent negative 1, tengok ni. Tengok ni. Y over x. Siapa yang duduk kat bawah? X kan? X yang duduk kat bawah. Maksud dia, angle kita bila kita buat vektor, dia bermula daripada paksi x. Dia bermula daripada paksi x kepada paksi y. Maksudnya mana? So, maksudnya kalau saya boleh highlight kan, ha, ni mana paksi x? Ha, ni lah paksi x. Eh. Ha, ni lah paksi x. So, this is paksi x. So, your angle should start from paksi x nak pergi ke paksi y. Dan dia berhenti ke dekat vektor. Sebab tu lah a theta tu dekat situ. Faham tak? Ini saya nak tunjukkan satu satu hint kepada kamu nak tahu dekat mana tempat sebenar dia. Ha, maksudnya theta ni dekat mana? Macam kes Luqman tadi dia confuse antara tempat ni dengan tempat ni. Ha, so bila dia ambil y x bagi y, maksud dia siapa yang duduk kat bawah? Kalau Luqman tadi dia ambil ha? Y. Tapi dekat bawah. So maksud dia y. Angle dia daripada mana? Y. Ah, maksud dia angle dia daripada y. Betul, itulah tempat di mana 21.4 21.3 apa? West of North. Sebab tapi bila dia guna west of north directly dah tak payah mention lah sebab kita dah tahu north, west, east kat mana kan. So jawapan kepada saya, jawapan kepada Luqman tadi, kenapa kamu guna x over y? Dia sebenarnya dalam kes nak cari angle ni tak kisah pun x over y ke y over x. Yang penting kamu tahu angle tu daripada mana. Ingat eh. Angle tu daripada mana? Maksudnya kalau daripada bawah dia ialah daripada, kalau yang ni daripada siapa? Daripada y. Tapi kalau yang ni daripada siapa? Daripada x. Daripada paksi x. Yang ni daripada paksi y. That's how you determine
where is the angle actually. So benda-benda tu penting lah. Okay, dalam fizik kita kena make sure benda tu kita tahu. Okay, any more questions? So, saya nak tanya. Okay. RX tu kan, macam okay. Luqman dia cari sikit-sikit, tapi kalau saya dari tengok dari soalan punya gambar, dia okay. Kata from B to C 190 kilometers. 190 kilometers, okay. 20 degree. Y to B is 100 lah kalau boleh tengok daripada soalan punya gambar. So saya nak cari Y to B? Paksi Y dari B tu 100. Okay, okay. So saya nak cari yang RX tu, saya tolak je 150 tolak, 100 dapat 90. Sekejap. Finally, the plane flies 190 km di west to CTC ya. Macam mana tu saya tak faham sangat soalan kamu tadi, Nurul? Nak cari yang RX tu kan soalan jawapan Luqman okay, tadi. Okay, RX. Saya tolak 190 tolak dengan 100. Dapat 90. 190 tolak 100. Boleh juga kan, tak ada masalah. Betul lah juga kan jawapan kamu kan. Betul lah, sebab dia memang RX tu memang duduk pada arah X kan. RX tu memang duduk pada arah X, sebab R yang kita buat tadi memang dia ada komponen dia RX. RX tu dapat daripada siapa? Daripada CX, BX dengan AX. Betul lah. Okay. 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 Okay, maybe I will take one more question kalau ada siapa nak tanya. Last question. Okay, Luqman. Sekejap saya present sekejap. Yang tadi yang pasal tangent theta tu. Ni saya buat ni. Then baru dekat sini baru kita nampak kan. Ini maksud saya tadi. Okay, jadi maksud dia kalau case ini, maksud dia kamu ambil RX over R, RY untuk dapatkan theta kat situ. Betul lah. So bisa ada setengah orang. Betul-betul. Tak ada masalah. Ini memang betul. Sebab macam saya cakap, tangent theta RX over RY betul. RY over RX pun betul. Dengan syarat kamu bagi tahu with respect to which reference point. Macam ni, kamu dah tu lukis kat situ, jadi semua orang jelas kat mana. Whenever you state your answer 23.4 degree west of north, definitely orang tahu kat mana. So kalau guna west of north, north of east tu memang orang tahu which one. Yang jadi problem kalau kamu hanya, kalau ada setengah orang dia tekan-tekan kalkulator 21.4 degree dah dia tinggal. Then dia akan jadi problem. Itu maksud saya tu. Maksudnya dia akan jadi problem dekat mana. Okay. So okay. At least you know how, where is the place. Okay. Okay, right. So I think that's all for today. Alhamdulillah kita dah habis tutorial 1. Last question tu boleh jawab kot, nombor 8 tu tak ada masalah kot. Okay, it's quite easy. Okay, cuma kalau ada apa masalah nanti kita akan bincang dalam tutorial tu lah. So next week kita akan buat tutorial tu, insyaAllah. So for those yang nanti next week kita bincang untuk soalan tutorial tu, tengoklah berapa soalan yang ada. Kalau boleh sempat bincang, kita bincang semualah. Okay. Thank you very much for your attention. InsyaAllah this session ni, yang ni, saya akan upload ke dalam saya punya YouTube channel. So nanti awak boleh tengok dekat situ lah. Okay? If tak ada maharam melintang. So sebagai rujukan pada awak jugalah later on. Okay? Thank you everyone. Thank you for your attention. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Thank you, sir. Thank you, sir.